Vietnam guys. 919 07 from Thailand. Thailand ah, orang macam Thailand juga. Oke, 07. Oi. 7. 2. 7. From Indonesia. Silabukan. Silabukan enggak? Ini antara bangsa nih. Lurus. King mo. From Cambodia. Kalau udah 10 begini. Naik ke motor Mumat, mau gambar dulu. Naik kau. Oke, yang sini semua. Enggak, belum lagi. Belum habis. Oke.